أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي Ya aziz ya jabbar ya mutakabbir la haula wala quwwata illa billahil -al alim. Dania ha, Jasni Ahmad ambil balik tempat dia ya. Yeah. Johan dia kali ni Jasni Ahmad UUM Melaka Dania Cik Yan Yayan nombor 2 puan Zainon Singapura 3 Johan Joeb ya. Yeah. Uh, lepas tu Embonsari Caprizol Capitul Azbrid dulu. Joeb jo Sabrida Caprizol Sari ni top 10 ni. Cik Akmal Musa, Rifa Marjan, Aliria, Ria, Ehsan Yaakob. dia ha, semua top 10 ya. Lepas tu dia ikuti oleh uh, Mala Jamaluddin, Zaris Zaris, Cik, A, uh, Cik ni, Ina Zalina, Fatimah Abdul Wahab, Nurlia, Alam Ahmad ya. Uh, tolong share, tolong share terus, terus share. Umi Umi ya. Uh, siapa lagi tadi? Sabri Dasda, dah sebut Rifa Marjan dah masuk Muhammad Nur Fitri Wong Jawa dah masuk Masya Allah Siti Nur uh, Apa ni Nur Hanizah tadi ya Abdul Rahman Ya Misa Misa dah sebut Nur Aziz Narima Ismail pun dah masuk Alhamdulillah Dr. Narima ya uh, Syamboli Ila Abdullah Khatijah Harun Like dan share guys Like dan share Today is Sunday 24 hari bulan Ya uh, Supiah Jidin Puan Zainun tadi Syarifah Azizan Puan Salmah Sa'il ya yeah. uh, Aranil Az, Azza Amran Kata Jahrud ya yeah. uh, Sa'il dah sebut Frifah dah sebut Rifah Marjan Puan Zainon, dah jebon Jebon dah masuk Dia dah share dah Kali Jasairan Baru 60 orang yang share Salamah Sariman Masjid Zainuddin Misa-misa ya yeah. Hasina Abbas tadi yang Muradi Cepat-cepat-cepat-cepat Like dan share pada 10 orang 10 geng Cik Nur Yahya Puan Salmah tadi dah, dah sebut Dah share kata Puan Salmah. Siti Khadijah Dah share Terima kasih Sayyid Imran ya, yeah. Terima kasih Fauzia Ismail Aida, ya, yeah. Binti Muhammad Kasim Good morning to you Fadlina Fadlina Said Adir Al-Atas Zainab Hassan Terima kasih Nur Syam Zainal Fauzia Ahmad Nayan Yan Yayan Dah share Zubaidah Nama ku beda <laughs> Lama tak nampak ni Ya uh, So Hamni Sabrida dah sebut Suti Nur Aizah Maslam dah ada dah share Siti Ma Mariamah Selamat <laughs> Ahad dia dah, Oh Singapura ya yeah. Siti Mari oh, ni Sing Mar Mariamah ni yang kata dia dah jumpa Tok Abah Dengan Tok Mak masa kat Singapura Ya yeah. All in Kitchen tentang apa nama Communication, Family Communication Intan Sumaya ya yeah. As Asra Zarina Salamah Sariman Oteh Eris Asya Hamzah 150 dah share 110, 109 dalam kelas Ya, like dan share cepat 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 kita nak sambung Suhada Haji Rashid Fauzia Ismail Zahara Muhammad Nur Muhammad Tua Harun Cik Agung Musa dan sharing Ila Abdullah ya, Jebon Jebon yang <tik> ya, dan love and sharing tu dia Siti Absakullah Ismail Osman Alhamdulillah Nur Sizilawati ya, Suriyati Abdul Rahman Intan Sumaya dah sebut tadi Fadlina Rashid, Nur Azian Mak Saleh ya. siapa lagi Hasna Syahri masyaallah ya litawa ila Abdullah lit apa ni Siti Afsakula Ina Zalina dah share kata ya Norma Basar alhamdulillah ya, lagi mana dia uh, puan Zainon tadi Norma Basar dah Madiha uh, ya uh, litawa di dari sandakan ni ya Aa, Suhaili Hamid 131 ya dah share Wafa Nurul Eri Suryani Uh, khairul aslina sol solihin nani hurif. Lama tak nampak nani hurif marpuah bukhari. Ya, yeah. lepas tu cak musa dah sebut tadi. Uh, Syah Ramdan Muhar muhari sol solihin dan asal dah sebut Siti Elisha. Ya, yeah. uh, Izan. Uh, good morning Syuhada Zaidin Mamiyan dah sebut Katja Harun dah Syek. Zulizwan Hazizi Melati Ramli ya uh, siapa lagi uh, ini yang belum ni ya. okey sekarang dah ada 130 cepat je cepat guys cepat je. cepat, je. cepat, je. cepat je. ya kita bagi satu minit lagi kita mulakanlah ya uh, insyaallah masuk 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 ajak kawan-kawan ya dapat pahala ni hari Ahad ramai yang bercuti ada wedding hari ni tak apa pun akan pergi wedding hari ni ke Kelang Jalan Kebun Kelang ya anak Haji Ribuan sahabat kelas sekolah ya Ha, uh, ya yes, si jangkang tu kat Kelang lah, tu. Sarah Ismail, ya, yeah. Asia Hamzah, Nita Azmi, Asmira Nur Azmi, ya, yeah. Aliza uh, Omar, ya. Yeah. Uh, tu abah orang ya, yeah. semua ramai sahabat dari Kelang ya, yeah. di sekolah high school dulu ya. Yeah. Uh, sekolah high school. <laughs> sekolah tinggi. <laughs> Yang mulia Nur Bani, Siti Mariam, Aziza Wati Aziz, uh, Rabiatul Adawiyah, lama tak nampak Rabiatul Adawiyah ya. Yeah. Sharifah si Habibah Tengku Bujang, Ya, ini pun lama tak nampak. Rashid Hasan Tudin, Intan Aziz, Ila Saleh, Ramla Gani, 142 orang chat nama main. Okey. Uh, terus continue ya guys. Bagi tahu sahabat-sahabat yang lain hari Ahad ni 24 hari bulan Happy birthday, happy anniversary, selamat pengantin baru, selamat menimang cucu, menimang cahaya mata, selamat berbonding, ada outing, ada makan bersama, ada yang plan untuk sarapan bersama, yang pergi kerja silakan lakukan kerja yang terbaik di empat negeri di Malaysia yang bekerja hari ini ataupun ialah ramai juga orang bekerja, doktor-doktor, polis ya, di semua negeri masih bekerja setiap hari ya, beri other frontliners yang sentiasa berkhidmat ya setiap hari 24/7 mudah-mudahan Allah rahmati mereka semua. Baik. Hari ini kita sambung bahagian yang keenam ya tips untuk jadi orang yang berjaya. Ya, semalam tu awak berhenti pada tip nombor 21. Ya tip nombor 21 semalam tu awak kata apa? Ah uh, nombor 20 minta nasihat dan santuni teguran orang lain. Ha, jangan sekadar tunggu orang komen, orang komplain, orang kritik, orang tegur. Ya kadang, kadang mereka segan, mereka tak sempat, mereka tak ada masa, mereka tak sampai hati kita minta nasihat, minta teguran, minta komen dari masa ke masa. Ramai orang buat begitu eh. Uh, dalam untuk menghidup apa ni menjalani kehidupan uh, apa nasihat pada saya yang apa pandangan tuan tentang cara saya gini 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 gini, kita minta nasihat, minta teguran. Ya, yeah? nombor 20. That's how you move move forward. Nombor 21, uh, cari hikmah daripada setiap perkara. Shunzu. sanza, sanza, sanza. Sunzu ikut ejaan dah ikut Sun sunzu yang berkata in the midst of chaos there are there is also opportunity. Uh, jadi dalam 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 kesusahan dalam uh, apa nama mehnah dalam uh, keadaan tu suasana yang hiruk pikuk dalam suasana yang mencabar uh, challenging times a challenging environment pasti ada hikmah yang tersembunyi. Sebab Tuhan tidak pernah menzalimi hambanya. Hambanya yang menzalimi dirinya. Allah is never cruel to us, but we are cruel to ourselves. We sabotage ourselves. Yeah, uh, we put ourselves in danger. Actually, dengan sedar atau tak sedar. Yeah, okay. Dan ingat ya, yeah? uh, salah satu cara untuk jadi orang yang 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 maju ke depan ialah dengan beradab sopan bersopan santun. Yeah, uh, dan pagi tadi tu apa dapat apa nama? Uh, eh uh, apa, apa abdi saya daripada adik toba uh, Prof Zakir uh, dia mantan profesor lah ni eh yeah, Dr Zakir dia kata apa uh, belajar untuk uh, bertolak ansur dan menerima perbezaan i didn't mention that before ya yeah? sebab we are all very different but we are all equal but not the same so kita ada tasamu berlapang dada terima perbezaan accept the differences tolerate the differences And, apa nama kata, kata tu appreciate each other and synergize ya yeah? kekurangan kita kekuatan orang keku kekuatan kita kelemahan orang kita sinergikan ah uh, kita tolong-menolong lengkap melengkapkan ya yeah? imbang mengimbangi dalam rumah tangga dalam masyarakat dalam organisasi insyaallah ya yeah? okey uh, that is number 21 yesterday fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri sambung hari ni tip nombor 22 hari ke-6 tips untuk maju ke depan jadi orang berjaya. Ha, sebelum ha. tu jangan lupa kita punya program pagi ni lewat 2 minit sebab <laughs> masalah teknikal. Tak apa dah duduk depan uh, apa ni komputer ni sejak 15 6, 45, 6 45 dah ada buat nota ya? sebab tuan dapat website daripada sahabat tuan Dr. Narima tentang uh, apa nama tips on stress management tuan tengok ada 4-5 website yang dihantar Uh, yang pertama tu relevan sangat so tak apa tengok ada 6 point. Uh, tapi kebanyakannya tau abah dah, dah masukkan dalam nota-nota abah. Nah uh, pada website kedua tau abah dapat 3 point baru. Ah uh, 3 point baru yang kita boleh tau abah pun repair nota. Uh, nota yang tau abah telah siapkan bagaimana nak apa ni mengawal stres dan program ni kita, kita akan kendalikan pada 9 Ogos. 9 Ogos uh, bulan depan tau abah apa nama dah ada siapkan 61 teknik dan kaedah yang magical dan miracle untuk mengawal stres. Komprehensif, praktikal. Kebanyakannya Tok Abah dah buat. sebab Tok Abah pun dulu masa muda-muda sangat stres. Sekarang ha, dah kurang stres. Mesti ada stres. Sebab orang normal ada stres lagi masih hidup. sebab kata my professor in 1984, dia kata Muhammad Kamsa. When you are still above ground, you are, you will face a lot of stresses, a lot of stressors. Ni kata, ya. When you are underground, you won't have any stress anymore. Toba Abah ni sambil tersenyum. Dia kata, I, I know, Muhammad Kamsah, you may not agree. The way you smile, you have some reservation. Dia kata, well, I agree. Ah, kita bukanlah mengampu. Tapi, jangan gagal dalam kelas. I agree with you, uh, Prof. But, uh, there are things that you and I, apa nama, under, understand? What about the, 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 thing that we should face uh, after death? In the hereafter, according to the spiritual orientation, ikut agama lah, dia pun senyum. Well, dia kata, things that we cannot measure, we cannot discuss. <laughs> Professor Psychology. Benda yang kita tak boleh ukur, kita susah nak bincang. Benda tak boleh ukur kan? Tak boleh ukur. Uh, masa itulah tu abad terpikir. Masa itulah tahun 84, macam mana kita nak ukur keimanan manusia? Bagaimana nak ukur keimanan ya? Piety. Uh, tak apa tengok Masa tu kita tengok Jurnal lah Tengok jurnal Tengok encyclopedia Baca buku Baca buku Masa tu internet tak kuat internet tahun 80-an Internet ada lah Tapi tak tak power Dan memang Kita susah nak dapat akses pun ha, Masa tu ha, Tak apa belajar di Amerika kan ha, Masa tu lah Tak apa mula berfikir Macam mana nak mengukur ha, Kesolehan seseorang Paiti ha, Sebab hubungan kita dengan Allah Amat kritikal Dalam Membentuk pribadi kejayaan yang hakiki. Haa, uh, gitu. Haa, uh, lepas tu, bila balik ke Malaysia, berbincang dengan ramai ulama', maka abah dapat, yes, boleh semuanya. Ikut hukum fiqah lah. Ikut hukum fiqah. Of course, akhirnya, Tuhan yang tahu, kita ni orang yang, apa nama? Orang yang Allah sayang ataupun otherwise. Haa, uh, mengukur kesolehan seseorang, ialah hubungan kita dengan Allah. Haa, uh, ya. Yeah? Haa, uh, dan kita boleh ukur melalui, Perkara-perkara uh, yang secara fiqah, secara luaran Solat kita, zikir kita, puasa kita, bacaan Quran kita, sedekah kita Tanya untuk kita semua yang dapat sedekah subuh tiap-tiap hari Dan berdoa dan hadiahkan pala sedekah untuk orang tersayang yang hidup ataupun sudah tiada Dan banyak berdoa dan berdoa Dan ujung, -ujung ini tak apa banyak berdoa untuk kebaikan keluarga mati dalam usul khatimah Dan tak apa tambah mudah lekat <laughs> nak belajar bahasa Arab. <laughs> Pelajar 70 tajuk tajuk satu tahun. Untuk sedap kata 17 tahun. <laughs> baru start belajar bahasa Arab tapi seorang excited every day because dapat new words, new vocab, new uh, frasa, new phrases, new meaning. Ha, uh, baca Quran pun dah dah boleh senyumnya. Yeah? Oh ni maksudnya check balik betul ya. Yeah? Adalah perkataan-perkataan yang kita faham. Seronok ya, yeah? seronok. Macam dapat toy baru. Seronok sangat. Dan ikut kajian Setiap perkataan baru Yang kita faham Akan meningkatkan IQ kita No matter how old you are Jadi tak mestinya orang tua ya, IQ je menurun Tapi dia punya kebijaksanaan Dia punya ke, ke, kematangan Dia punya wisdom membesar Terus banyak kadang-kadang Orang umur 60 ke atas 70 dia nak jawab soalan pun slow. Bukannya otaknya slow. Pengalaman banyak otak kanan dan otak kiri sudah bercantum. Ha, untuk orang lelaki. Otak kanan otak ini sudah ada connection Jadi dia akan ambil masa lebih panjang untuk berfikir, menimbang ya, Untuk membuat keputusan ya. Tapi orang tak sabar kata Dia orang perempuan, orang perempuan pula Memang dah otak kanan otak kiri bercantum sejak lahir ha, Jadi mereka kadang tak sabar Tak sabar dengan karenah lelaki yang slow Merespon setiap situasi ha, Yelah umur pun dah 70 ya. Ha, warga platinum namanya platinum Umur 80-an, warga oak. tu apa ingat kayu jati tak? Kayu oak. Eh, tak ada. Eh, warga, uh, dan umur 90-an, warga granite. Warga batu. Memang dah macam batu. <laughs> ada kepala batu. Ada batu dalam kepala. Yeah, tak adalah. Yeah, tapi sebenarnya, when you are 90-year-old, you are in the granite, the penyema group. Uh, granite generation lah. Apa nama kumpulan granite. Jenis batu lah. Batu yang paling pejal lah, granite uh, uh, apa ni, umur satu tahun Dia panggil sentinel Sentinel ya yeah? uh, Centenary Seratus uh, lah maksudnya Ya uh, yeah? Okay. So tu tak apa tengok Umur dah tujuh puluh Kita tengok apa Kalau warga emas Enam puluh Ya Warga Warga platinum Tujuh puluh Warga oak Kayu ya yeah? Jenis kayu oak O-A-K Lepas tu kumpulan granite Ada Ada nama dia juga di Malaysia Kumpulan granite Ya yeah? Alright uh, Okey, so ingat Jom kita bersama dalam webinar Tok Abah pada 9 Ogos. Bagaimana nak mengurus stres dengan lebih berkesan. Ya? Pengalaman Tok Abah yang dulu amat-amat stresful. Sampai sekarang pun bila check balik dengan doktor uh, homeopati Dr. Hassan. Dia check, dia yang tahu dia punya teknik untuk mengurus stres. Pakai teknik dia, uh, Tok Abah dari 90-an. Ya? Uh, many years ago, up to now 50%. Uh, so, stres Tok Abah macam stres baby lah yang ada cabaran mengantuk lapar ya yeah, uh, demam sikit ataupun diaper basah <laughs> ataupun mak ayah tak ada uh, dah lama tak dia miss dia mummy and daddy uh, dia ada stres sikit uh, ataupun dia naikkan suara dia stres sikit stress baby 50% so that is my stress level kata Dr. Hassan homeopati ha, yang ada di bandar baru bangi ha, you can refer to him lah betul ke Fadilah Kamsah claim dia 50 InsyaAllah Dr. Hassan akan senyum Dia kata Ya lebih kurang begitulah <laughs> Ya yeah? nah, Tok Abah masih jumpa dia Dari masa ke masa Tapi dah Setahun lebih dah Tak jumpa dia ya? Yeah? Eh jumpa juga Masa-masa PKP pun jumpa Dua kali Tiga kali Alright So Okay Ah, ah Dan tadi Tok Abah baru tengok ya yeah? ah, Dan pada InsyaAllah Pada 20 Ogos Tok Abah akan buat satu program Yang Tok Abah sangat suka share dan sangat penting sebenarnya Bagaimana mengenal diri Mengenal orang lain Ramai sangat orang bertanya dalam program Tuan Abah ya? Uh, dalam webinar, dalam live, dalam online Bertanya how to know How to read people uh, How to read people character Sebab Tuan Abah kata Sebelum kita berkomunikasi dengan orang Kena faham personality orang itu Khatibun nasa ala qadrim kelihim Berbicaralah kepada manusia ikut kadar akalnya Ha, jadi ramai bertanya macam mana nak kenal. Ha, tu Abah akan, sebelum Tu Abah menjawab soalan, Tu Abah kata, okey, Tu Abah tanya, tiga soalan, empat soalan. Lepas tu Abah kata, okey, awak ni begini-begini, mak kata awak begini-begini, suami kata begini, kawan baik kata begini. Eh, betul lah, macam mana tahu? Ha, tiga hari lepas, Tu Abah shooting iklan kat rumah seorang sahabat. So, sambil-sambil minum petang tu dah habis semua, dah settle. Tu Abah berbual-bual, oh, suami, so, you ni sangat baik cakap tentang suaminya. Tapi, cakap kat isteri apa uh, ni uh, puan uh, kena jaga dia ni sebab dia ni terlalu lembut hati mudah kena apa nama uh, orang mudah tipu dia ambil kesempatan eh betul dia macam mana boleh tahu ha tak apa ha, sebab isterinya tegas isterinya firm suaminya sangat lembut hati mudah kesian kat orang dan orang yang sangat berjaya lah ya muda-muda ha, dah beli rumah ya banglo 700,000 ya umur baru 30-an so sebab kata wow fantastic tanya. Ha, dan orang yang baik, menjaga mak bapaknya. Ya. Ha, sentiasa jaga solat. Jadi, tak apa sangat seronok ya. Ha, nampak orang-orang yang muda yang berjaya dan yang uh, seimbang. Ha, Mudah-mudahan berjaya di dunia. Berjaya di akhirat. Ha, so, ramai bertanya macam mana? Macam tak tu? Tuan bagi sikit-sikit lah. Ha, sebab, ialah benda ni benda panjang. So, Tuan Abah akan kongsikan. Siapa ilmu Tuan Abah tentang mengenal manusia. Dan Tuan Abah bekerja 40 tahun lebih lah. Untuk mengumpul ilmu ini. Bagaimana nak tengok orang tahu perangainya supaya kita dapat berkomunikasi, bercakap, memberi nasihat dengan tepat dengan situasi dan kondisi dan profil peribadinya. Nah, ini membantu untuk dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam organisasi di mana-mana. Uh, so ni pada 20 harian 8 sama ada boleh ada link pun kata kata Nadia, ada link dan boleh masuk mereka yang masuk Tok apa punya telegram channel mental perkasa anda otomatik nanti akan dijemput untuk apa nama jualan kita punya apa nama webinar pada 20 Ogos. I am very excited to change mudah-mudahan panjang umur sampai ke 20 Ogos untuk dapat tinggalkan ilmu. Sebab we must die empty. We must try to die empty. Kita kena usaha untuk mati dalam keadaan kosong. Kosongkan ilmu dalam kepala kita share dengan semua orang. Jangan bawa ilmu yang baik-baik ini ke dalam kubur dengan tak tinggalkan di dunia. Die empty. Kata seorang pakar tak buah lupa namanya. Ha, nah, suka konsep ni dah, dah keluar sejak 20 tahun yang lepas sebenarnya. Tapi diwar-warkan tahun ini lah. Ya, yeah. let's die empty. Nah, ada pengalaman yang berharga kongsi dengan orang lain. Ada ilmu, ada apa nama bakat keluarkan untuk menjadi aset kepada dunia. Jangan bawa semua apa yang Allah beri kepada kita ke dalam kubur dengan tidak digunakan. Allah takkan ubah nasib setiap kaum. Kecuali kaum itu mengubah diri mereka sendiri dengan sumber-sumber yang ada dalam diri. Sumber-sumber ha, dalam diri ini kita kena abadikan, kita kena gunakan dan kita kena sebarkan. Sumber itu mungkin ilmu, pengalaman, bakat, ya, potensi, kita punya skill, kita punya uh, magical touch, kita punya kelebihan, kita punya X factor yang ada dalam diri kita. Gitu. Ha, dan Tuan Abbas sekarang usahlah, ujung dah ujung-ujung usia ni, usah untuk kembangkan, sampaikan, Uh, apa ni, kongsikan. Uh, so please come to our webinar pada 9 Ogos bagaimana nak mengurus stres. Walaupun disebut sebagai mengurus stres di tempat kerja, tapi amat relevan untuk semua situasi. Ke rumah, ke tempat kerja, dalam masyarakat, yeah, dalam dalam kumpulan, dalam NGOs, di mana-mana anda berada. InsyaAllah. Uh, dan of course pada 20 Ogos, ini memang memang jaranglah tok abah kongsi secara publik ya yeah. uh, dalam kelas memang tok abah akan kongsi dengan para peserta tapi dalam publik Jarang. adalah sekali dua kot kita buat sepanjang hayat tu abah bagaimana mengenal pribadi orang lain. Nah, tu abah biasanya bercakap pada kumpulan ter, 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 tertutup ya, yeah. uh, close group dengan my staff, dengan staff apa nama ceraiakan uh, anak-anak tu abah, tu abah berikan mereka ilmu mengenal diri, mengenal, kas, mengenal customer, mengenal ahli keluarga. Uh, sangat simple sebenarnya kalau tahu ada ilmunya dan sangat efektif. Uh, ini tak ada unsur apa nama Uh, ikut zodiak ke ikut numerologi ke ikut benda-benda metafizik yang meng bukanlah mengarut tapi yang pada pada separuh ulama kata uh, takut boleh menggugat akidah so tak akan lakukan sebarang perkara yang bertentangan dengan syariat is all syariah compliant insyaallah setakat yang taubat mampu kaji dan periksa dan tabayun dan bertanya dengan para ulama yang taubat hubungi okey so Tip nombor 22 mulakan setiap hari dengan senyuman dan perkara positif. Ini pun dah tawa sebut tiap-tiap kali kita berinteraksi dalam banyak situasi. Mulakan setiap hari dengan senyuman dan perkara positif because kajian psikologi mengesahkan satu pemikiran positif di waktu pagi akan menyebabkan apa nama sepanjang hari kita jadi positif. itu uh, semuanya. Uh, Tuabah baru baca uh, tadi uh, uh, apa nama sumber yang diberikan oleh Dr. Darimah kepada Tuabah website dia berdasarkan pada buku The Morning Mind dua orang pakar ya dua orang pakar yang mengkaji dan membantu uh, war veteran pesara-pesara askar yang banyak trauma, banyak stres, banyak apa nama tragedi dalam hidup mereka, mereka tidak dapat membantu masyarakat malah apa nama menyusahkan keluarga ada masalah ada kekangan ada apa nama kata orang tu repercussion yang negatif maka dua orang pakar nama pun tak abah tak, tak, tak catat tadi seorang uh, doktor pakar deni uh, lieutenant colonel dalam askar dia seorang doktor uh, dan seorang lagi seorang uh, psychiatrist yang membantu apa nama veteran-veteran uh, uh, penitentera peni, peni ni uh, untuk mengurus stres mereka uh, psd post post trauma PTSD post trauma stress disorder post ps post trauma PTSD post trauma stress disorder ha, dan mereka membuku dua orang manusia menulis buku The Morning Mind ha, bagaimana nak mengawal minda kita waktu pagi untuk mempengaruhi kehidupan kita sepanjang hari ha, dan Tuan Abah dah belajar benda ni 40 tahun yang lepas satu pemikiran positif di waktu pagi insyaallah akan menyebabkan sepanjang hari jadi positif. That was what I learned 45 years ago masa buat PhD. Ya. Yeah. Uh, so buku ni baru ditulislah ya yeah. The Morning Mind. Baguslah tu. Uh, tapi benda ni nak membantu veteran peperangan, veteran askarlah. Ya. Yeah. Uh, so toba pesan daripada 40 tahun yang lepas bangun tidur senyum. Hujung-hujung ni, ni hujung 10 tahun yang kemudian yeah last 10 years toba kata Tolonglah bangun tidur menghadap kiblat, Angkat tangan berdoa sambil tersenyum ha, uh, Guru tak sebut menghadap kiblat, ha, uh, Sebab terlepas pandang Sebab kita berdoa Sunat menghadap kiblat. Dan bila menghadap kiblat untuk berdoa, untuk baca buku, untuk study, untuk ya, pernah uh, ialah uh, membuat keputusan. Tuan Abah menulis buku dalam bilik Tuan Abah pun akan menghadap kiblat. Tulis nota pun menghadap kiblat. So my major, kalau dalam pejabat Tuan Abah adjust such way that menghadap kiblat supaya ayun dalam badan dan ayun di bumi selari masa kita membuat kerja-kerja yang yang berat dan kritikal yang yang memerlukan pemikiran yang uh, fokus uh, gitu ada magic bila duduk menghadap kiblat yeah. untuk orang bukan Islam kiblat is actually about a west barat eh barat lebih kurang dalam 5 darjah apa nak lagi sikit daripada barat ya yeah. uh, you, you pergi compass tengok di mana kiblat Ha, uh, you boleh duduk menghadap kiblat dan it's good for your body sebenarnya. Ni nanti yang tuduh with religion ya. Ha, uh, tidak berkenaan oh ini ni nak suruh kita apa nama nak nak berdakwah tidak. Ini semua ada ada dia punya apa nama scientific reasoning dan of course untuk orang Islam biasanya sunnah sunat dapat pahala lah. Ya, yeah? gitu. Alright. So bangun pagi kalau boleh menghadap kiblat, angkat tangan berdoa dan kalau boleh senyum minimum 20 30 saat kata pakar-pakar neurologi, pakar contohnya Dr. Rizal di Malaysia yang sangat popular dengan buku dan Tok Abah baca dan follow dia punya apa nama discussion, Dr. Rizal tanya, Dr. Rizal Abu Bakar ya, Tok Abah tak pernah berjumpa secara personal, tapi banyak membaca laporan, dia punya kursus, dia punya TikTok, dia punya YouTube, dia punya e-book, ya, Tok Abah dapati sangat bagus, dan beliau, yang mengajar kita juga mengesahkan apa yang Tok Abah dah sampaikan 40 tahun yang lepas bangun tidur senyum one positive thought in the morning will make your whole day positive dan kajian Tok Abah di Malaysia adalah 5% dah dah naik daripada, daripada 1% kot naik ke 5% orang Malaysia yang setiap hari bangun tidur dalam keadaan senyum angkat tangan berdoa yang menghadap kiblat cerita lain ha, itu pun sangat small percentage lah ha, tetapi Itulah akan kongsi dan pesan dan kongsi dan pesan sampai Sampai Tuhabah tak ada Dan bila Tuhabah tak ada pun YouTube yang ada Rakaman-rakaman yang ada akan terus Mudah-mudahan memberikan Apa nama kata orang tu ilmu Dan petua yang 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 positif Yang bermakna yang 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 baik ini Mudah-mudahan adalah pahala Tuhabah Mengalir ke dalam kubur gitu Ya yeah, sebab yang akan membantu kita kat kubur Doa anda yang soleh sedekah jariah tanya ya orang bersedekah bersedekah subuh dan sedekah tiap-tiap hari staniah ini akan membantu kita dan of course ilmu yang kita sampaikan yang kita ilmu yang baik-baik yang kita sampaikan pada manusia yang masih hidup ah uh, semuanya tak banyak buat FB live yang dirakamkan yang memang akan ada di di maya uh, recorded somewhere uh, dan of course lah ya yeah. orang, orang dapat rujuk balik walaupun kita punya facebooklah hari ni boleh rujuk mungkin 15 20 30 100 tahun akan datang pun masih dalam maya insyaallah. Ah uh, walaupun tu abah dah lama tak ada di dunia maka ilmunya masih berkembang mudah-mudahan ilmu yang baik-baik bukan ilmu yang boleh menyesatkan manusia. Allahumma salli ala Muhammad ya. Yeah? Okay. Okay. so mulakan setiap hari dengan senyuman dan perkara yang positif maka mudah-mudahan our morning brain ya, yeah? ah minda kita waktu pagi akan merangsang kita untuk jadi Ada, ada orang tu tentang mandi blues lah, apalah, hari Senin, hari besok lah. Dah cuti Sabtu Ahad, maka hari Senin dia kurang bersemangat dan sebagainya. Itu berlaku dengan tak sengaja sebab dah seronok dua hari enjoy rehat sakan, maka hari Senin kurang sikit apa semangat nak mulakan sebab dah bercuti apa ni, Sabtu dan Ahad. Uh, that shouldn't shouldn't be the, the the case. Awak dah rehat hari Sabtu dan Ahad, rehat sakan apa nama lah dengan keluarga ke outing ke berkel whatever lah ya yeah? patutnya rest and recharge kalau kita fokus kalau kita betulkan kepala kalau kita programkan otak kita nah itu sebabnya otak kata tiap-tiap malam sebelum tidur programkan otak jadikan aku besok pagi bangun dalam keadaan ceria good mood sehat, bersemangat senyum tak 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 berapa stres ya yeah? uh, bertenaga positif tak penat ha uh, gitu ya yeah, what you program every night before you go to bed akan dimainkan oleh akan diulang oleh subconscious mind minda di bawah sedar sepanjang malam jadi awak akan bangun dalam keadaan positif ya yeah. Uh, jadi mulakan setiap hari dengan senyuman dan perkara yang positif apatah lagi dengan senyuman menghadap kiblat berdoa maka insyaallah anda atas landasan untuk bertindak dengan cemerlang dan jadi positif dan berjaya ya yeah. Uh, Allah beri pahala atas usaha Bukan atas hasil Usahanya ialah telah bangun senyum Angkat tangan berdoa ya, Doakan orang lain ya. Mungkin apa yang kita buat belum mendatangkan hasil Tapi usaha itu akan diberikan ganjaran oleh Allah Sewajarnya Allah beri pahala atas usaha Bukan atas output atau hasil Allahumma salli amat Okey 22 Haa <tuh> Nombor 23 pun biasa Tok Abah kongsi in other topics ha, Tapi topik ni relevan untuk untuk gini lah ya, Bagaimana tip untuk berjaya ha, Dan, dan tak apa mula amalkan Bukan nak mengatakan Oh dia dah berjaya lah tu Nak mengatakan dia dah berjaya Bukan Ya Kejayaan bukan satu destinasi Ia satu perjalanan Tidak ada orang yang sioman Yang faham Yang bijaksana Yang pandai Mengaku Aku sudah berjaya. Aku sudah successful. Aku sudah jadi orang jadi orang baik. Aku jadi orang alim, aku orang warak. Tak boleh. Ini semua adalah perjalanan. Ya, perjalanan. Perjalanan ini ya sampai kita meninggal dunia. Uh, so improving yourself is not a destination. I am a good person. I am successful. Ya, ianya ialah satu destinasi. I am work in progress i am trying to improve myself i am trying to achieve better success in the future uh, continuous success sampai kita meninggal dunia mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah mati yang Allah reda mati yang Allah apa nama suka uh, dan kita pun selamat di dunia selamat di akhirat ya yeah? gitu ya uh, kita redha pada Allah Allah reda kepada kita ya yeah? uh, so macam mana caranya Nah, terus berubah-ubah dan Tok Abah kata, tip nombor 23. Pasang banyak niat setiap hari sebelum keluar rumah. Kalau boleh, masa bangun tidur. Tapi kadang bangun tidur, banyak sangat benda yang kita nak lakukan jadi tak sempat. So, masa nak keluar rumah lah. Nak keluar rumah, pasang niat. Tapi kalau tak keluar rumah, orang yang kerja, kerja kat rumah, uh, bila duduk kat kerusi ke bila nak start buat kerja, niatlah. lah uh, sebab Allah beri pahala atas niat. Ya, so Allah innama amalu binniyah. So apa pun yang kita lakukan Allah berikan ganjaran dan pahala berdasarkan pada niat. Ah itu sebabnya sejak tahun 87. Lewat ya. Umur Tok Bah dah 36 tahun baru melakukan dengan istiqamah sampai sekarang. Umur 36. Ya, tahun 87. Tak payah kiralah sampai sekarang. Tu higher matematik baru boleh kira tu. Ah tahun 87 tu Abah dipesan oleh seorang ulama. Kalau kamu pergi kerja tak pasang niat, kamu dapat gaji, dapat naik pangkat, dapat puji-pujian, dapat appreciation, dapat anugerah, tapi besar kemungkinan tak dapat pahala sebab innamal a'malu binniyat. Sesuatu amal atau perbuatan yang kita lakukan, Allah berikan pahala based on the niat. Uh, so Tok Abang masa tu Seorang Profesor Madia lah masa tu ya, yeah, ha, uh, Okey dah stable muka universiti kira respecter, dah mula ha, Masuk TV masuk radio dah ha, Kononnya dah mula nak glamour lah Allahu Akbar 1987 Umur Tok Abang masa tu Sebaya dengan Zul Arifin Muka pun lebih kurang masa tu Masa tu lah ya. Yeah. <laughs> Zul Arifin sekarang 36-37 Ya yeah, okey okay. So Tok Abang mula pasang nian Sepuluh niat. Sahaja je. Eh, satu niat pun cukup. Aku pergi kerja ni nak cari rezeki yang halal. Aku keluar ni nak buat khidmat bakti kepada dunia. Cukuplah. Keluar. Ha, tapi tak apa pasang. Ya Allah. Contoh ya. Sharing. Bukan showing off. Sharing. Aku pergi kerja ni aku nak cari rezeki yang halal. Aku nak cari ilmu. Sampai sekarang niat tak apa aku keluar rumah nak cari ilmu. Aku nak kongsi ilmu. Sama ada dalam kuliah, dalam tazkirah, dalam tausiah, dalam pesanan dalam berbual tu abah nak kongsi ilmu sebab nak mati dalam keadaan kosong jangan mati bawa ilmu yang tidak disampaikan pada orang ilmu yang baik-baiklah ha ya yeah. so tu abah kata saya aku nak cari rezeki yang halal aku nak cari ilmu aku nak kongsi ilmu aku nak bagi salam aku nak senyum kat semua orang ha itu pasal niat dapat pahala dah niat yang baik-baik awak pasang belum buat lagi dapat pahala dah aku nak buang dosa ya Allah macam mana ha tu sebut selalu tu orang siapa kerja kuat maksud hadis ya, sampai penat waktu petang atau habis kerja kepenatannya mencuci semua dosanya aku nak bang dosa ya Allah dan kata Umar Al-Khattab kata Umar uh, Al-Hadis ya, Khalifah Umar bin Al-Hadis semua penyakit semua masalah kita adalah sebabkan dosa kita yang lepas dan ubatnya ialah taubat ha jadi bila kita buat kerja bertaubat atau buat kerja dengan rajin sampai penat kepenatan kita mencuci semua dosa kita bila dosa terampun apa jadi badan sihat Badan sihat, penyakit sembuh. Wow. Tujuh. Aku nak cari kawan baru. Akan nak jumpa kawan lama. Ya, Aku nak merangsang orang berubah. Jadikan aku sebab orang lain bertambah baik, Ya Allah. Jadikan aku sebab orang lain jadi baik. Jadikan aku sebab orang lain selesai masalah. Jadikan aku sebab orang lain berubah jadi positif. Jadikan aku sebab orang lain berdamai, berniw, mengatasi konflik dan sebagainya. Ha, itu falsafah hidup tabah. Let me the reason For people to change ya, Kita jadi sebab Kita tak boleh ubah orang ya, Orang pun tak boleh ubah kita Allah pun Bukan tak boleh Allah pun tak nak ubah kita Kalau kita tak ubah diri kita sendiri Itu dalam Quran ha, Jadi Adik-adik anak-anak -adik, Jangan lupa ya Ramai dah mula dah ha, Bila Tok ta Abah Tanya staff Tok ta Abah Tiga hari lepas Ada apa-apa Bila ya Bukan tiga hari lepas Hari Khamis ha, Betul lah tiga hari lepas ha, Tok ta Abah tanya Ada 30 orang staff ada family day kat Sunway Lagoon abah tanya tak abah tanya lah berapa orang yang pergi kerja pasang niat banyak-banyak ha, tiga orang angkat tangan termasuk menantu tak abah, ha, si Ros. angkat tangan lepas tu ada seorang lagi uh, Puan Yati dan tiga orang tiga orang aja angkat tangan pasang sepuluh niat banyak niat sebelum pergi kerja tu apa dah petang kat dia orang ratus kali lah kot ya nah, mereka mungkin dah dengar tu abah yang banyak kali Ha, tapi yang telah buat my own stuff my my son punya apa ni company lah ya abang sebagai orang tua yang jadi penasihat ya daripada 30 orang 3 orang <coughs> 3 daripada 30 means about 10% lah bagi Chan 10% nah ha, itu dalam my own group ha, jadi kat Malaysia tu abang punya kajian 3% 3% or less orang yang pasang niat berba berbagai niat sebelum pergi kerja Ha, my own staff 10% lebih kurang. Adoi, ya, ah ha, kata apa ni buatlah rugilah. Ya, ah ha, sebab kan penat pergi kerja. Ya, yeah? kalau kita tak pasang niat takut-takut dapat berapa gaji? <laughs> dapat imbuhan, dapat komisen, dapat naikkan pangkat whatever, ya, yeah? dapat rezeki insya-Allah. Tetapi takut-takut tak dapat pahala yang sewajarnya. Comprende? Comprende. Faham? Of course faham. Buatlah, buat. Habis kita dah besar dah <gay> aku keluar mana nak uh, semayang kat masjid aku nak apa nama uh, ziarah macam pagi ni Tok akbah insyaallah ya yeah, pukul 9 akan bergerak ke apa nama uh, jalan kebun kelang ya yeah. <gay> jalan kebun kelang apa nama dia sama, sama lah tu jalan kebun ke dekat dengan apa tak jauh daripada sejangkang dia, dia border dengan Alam. sekarang dah bercantum dah ya yeah. uh, tapi nama tempat tu ialah jalan kebun dulu-dulu ialah -dulu, eh, jalan kebun ya yeah, uh, sekarang dah macam-macam dia punya uh, taman-tamannya yeah? uh, tapi dia pinggiran Shah Alam uh, tapi masih dalam jajahan daerah Kelang Selangor ya yeah? uh, haji Ribuan apa nama Hari ini buat malam semalam anaknya nikah anak perempuannya Nur Atikah binti Haji Muhammad Ribuan dengan pasangannya Muhammad Ridwan bin Syamsuddin so pengantin baru selamat pengantin baru Nur Atikah dan semua mereka semua anda yang eh uh, nikah walimah semalam hari uh, Jumaat uh, semalam dan hari ini toba ucapkan selamat pengantin baru muka jadi orang baru jadi orang baru pengantin baru kena jadi orang baru jangan buat perangai bujang rosak hidup ya yeah? uh, dan bahagia til jannah ya yeah? dan uh, of course keep on improving keep on supporting one another ya yeah? semua anda termasuk toba tidak sempurna. semua kita tidak sempurna Ha, Pengantin baru lagi lah dua manusia yang tidak sempurna Allah jodohkan untuk apa? Untuk pesan memesan lengkap melengkapkan mudah-mudahan kehidupan mereka bertambah sempurna. Yeah, as an in individual we are not not perfect, but as a group we can kata pakar-pakar psikologi. Secara individu kita tidak sempurna mana ada orang yang sempurna, tapi secara kumpulan secara jamaah kita akan mencapai kesempurnaan. Ah cantik kan? Cantik, ah, cantik. Itu sebabnya makanan untuk dua orang, makanan dua bungkus makanan untuk dua orang lah, kenyang lah dua orang. Tapi kalau masukkan dalam talam, kita makan empat orang, empat orang akan kenyang. Maksud hadis. Maksud hadis. Makanan yang untuk dua orang makan kenyang, tapi kalau dimasukkan dalam talam, makan bersama, serentak sebab keberkatan. Empat orang akan kenyang. Ini maksud hadis dan Tok telah buat uji kaji lah. Buat praktikalnya. Kita masukkan makanan untuk dua orang. Ya, yeah, untuk dua bungkus lah makanan. Ya, nasi campur kita masuk dalam talam kita makan orang. empat orang. Empat-empat kenyang, bukan alas perut, kenyang. Ha, berkat barakah. Alhamdulillah. Ha, so memang terbuktilah, terbukti tok bah sangat yakin. Sangat yakin dan amat berkesan. Itu apa nama konsep jamaah. So ingat ya, adik-adik, anak-anak yang dikasih tip nombor 23, pasang 10 niat. Kenapa 10? Satu tak cukup. Allah satu cukup. Yang penting pasang niat. Tapi tak apa suruh pasang 10 niat sebab tilka asyaratu kamila, Tilka asyarah. Bila sampai 10 kamila sempurnalah. Ha <tuh> baru belajar bahasa Arab sepatah-sepatah. Tilka asyarah kamila. Memang bila genap 10 sempurnalah. Ha, jadi pasang 10 niat. Dan tak apa pasang 11 12 niat. Aku nak cari sekian halal yang berguna. Aku nak kongsi ilmu. Aku nak cari kawan baru. Jumpa kawan lama. Aku nak senyum. Aku nak bagi salam. Aku nak buang dosa. Aku nak sembuhkan penyakit. Aku nak merasa orang berubah. Aku nak jadikan hari ini lebih baik dari semalam. Kalau aku mati hari ini, matikan aku dalam khusus khatimah. Ya? Ha, kalau aku masih hidup, jadikan hari ini lebih baik dari semalam. Dan ya Allah, nombor 13. Jadikan aku sebab orang lain berubah. Jadi positif. Ha, nampak? 13 niat tawabah. Ini bukannya, bukannya nak show off. Sharing. Contoh. Ya. Yeah? Alright. Faham eh? Yeah? Okey, jangan lupa ya. Yeah? program kita hari ini dibawakan oleh apa nama? Webinar Tok Abah. Dua webinar. 9.8 Jom urus stres. Boss, send your staff. InsyaAllah berbaloi. InsyaAllah berkesan. InsyaAllah akan membawa kebaikan. Staff, minta izin kat bos. So, Tok Abah sengaja bubur nama tajuk khusus ni pada webinar ni. Mengurus stres di tempat kerja supaya bos-bos support dan sponsor anak buah. Tak payahlah staff bayar sendiri. Tak mahal pun. 69 kot. RM69 ya yeah? uh, sekali makan dua orang aja pun habis 69 kadang seorang makan pun 69 eh kalau makan steak wayu RM200 kau RM200 sekali makan wayu <laughs> wagyu ya yeah? uh, tu abang pun tak sampai hati nak makan ya yeah? okey dan program kita dibawakan oleh webinar pada 288 ha, Ini anjuran anak tuabah yang kedua iaitu dalam siri mental perkasa tapi mengenal pribadi diri. Tak apa excited. Ha, memang nak kongsi. Bagaimana nak kenal diri. Kenal ahli keluarga. Kenal orang lain. Kenal kawan tempat kerja. Kenal pelanggan kita. Ha, dengan izin Allah. Dengan ilmu. Dengan pengalaman. Kita pandang orang. Kita tahu perangannya. Dan kita ascertain. Kita pastikan dengan bertanya satu dua soalan. Ha, itu yang tak apa gunakan untuk mengkonsul orang sejak 40 tahun yang lepas. Luar biasa dapat membantu. Dan ramai orang yang yang memang Alhamdulillah lah ya. Ha, macam tak abang jumpa dua hari lepas tu masa tu saya umur 12 tahun kata ya, tahun 94 I attend your course saya saya budak nakal tapi bila dengar tu abang apa, apa punya motivasi saya berubah saya lulus darjah 6 dengan cemerlang lepas tu saya gini gini sekarang saya jadi ha, sebab saya mampu beli oh, rumah 700,000 ya, pada tahun 2017 700,000 ya orang umur 30 tahun ya ha, hebat tak hebat Uh, syukurlah ya percaya uh, uh, sebab dia kata dia nak ada seorang lagi kata saya dulu ya Allah ya yeah, memang jahat mak bapak saya kata jahat saya tapi bila attend betul-betul saya form 2 dia kata Saya attend tu ada punya webinar atau apa ni motivasi kat sekolah yang so, saya betul-betul berubah ya lepas tu saya tingkatan 3 saya dapat semua A tingkatan 5 saya dapat masuk asrama gini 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 saya jadi orang ya sebab uh, I want to be the reason orang lain berubah Bukan kita ubah orang, mengubah manusia, diri sendiri kena ubah dengan izin Tuhan. Kita membantu orang berubah. Jadi sebab, pagi tadi pun, masa ta'abah sujud, semayang sebuah pun, Ya Allah, jadikan aku sebab orang lain jadi positif, berjaya, jadi orang yang Allah reda. Jadikan aku sebab orang lain jadi, yang hidup mati dalam khusnul khatimah. Mati dalam keadaan yang khusnul khatimah. Itu doa ta'abah tiap-tiap hari jadi sebab orang lain jadi positif. Ha, Mudah-mudahan dapatlah pahala mengalir ke dalam kubur. Ya, yeah? Okey. So, oh lupa tak Abah cakap ya, yeah? tak juga <laughs> malam tadi ingat ya yeah? pukul dekat pukul dua belas makan kondisi plus. <laughs> Sebabnya lepas makan malam patut makan kondisi plus. Ya yeah, lepas sarapan pagi pun, insya Allah lepas sarapan ini Abah akan makan sebiji. Ha, ini akan membetulkan ya apa-apa yang tak berapa betul dalam badan sebab ianya ada tak pernah kondisi kondisep ni ialah apa ni herba yang banyak mengenai antioksida yang sangat penting untuk pembangunan apa nama repair repair badan lah secara umumnya ha, dan alhamdulillah bila tu Abang ambil dah 3 bulan lepas banyak perkara positif lah ya tapi umur 71 fahamlah wear and tear tu dah memang biasa tidaklah jadi baru ya tapi tu Abang dapat berjalan lutut pun makin baik ya turun tangga bolehlah semayang normal bolehlah alhamdulillah Aha, semayang sunat tak boleh manjakan diri. Sunat okey. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pun semayang sunat dalam keadaan yang normal pun tidak sakit Nabi apa nama semayang sambil duduk. Ha, boleh, harus pahala kuranglah. lah ya. ha, tapi boleh. Semayang sunat is okey walaupun awak tak sakit, tak uzur boleh semayang duduk. Ha, gitu. Nabi buat. Ya. Ha, tapi kena tabayun jangan dengan cakap terus buat tanpa apa nama ilmu ya, membabi buta. T tengok Google, tanya ustaz, check it out. Betulkan. Buat. Uh, yeah, kena buat dengan ilmu. Ya? Yeah? Okay. Alright. Uh, so, ni semua ada dalam link kat atas tu. Ramai dah, dah mencuba dah. Ribu-ribu-ribu-ribu orang dah dah gunakan. Dan ramai yang mengaku ada kesan yang positif. Syukur Alhamdulillah. Uh, semua dengan izin Allah. Ya? Yeah, jangan pula makan terus. Uh, tak baik pun dah seminggu, ke sebotol dah aku makan. Kadang-kadang, hey, yeah, kalau bukan jodohnya, makan berapa botol pun tak ada kesan. Ha, jangan salahkan fadilah Kamsah. Mungkin tak sesuai, tak jodoh. Ya? Belum sampai masanya dan sebagainya. Ya, ha, tu kita dah makan apa, makanan tambahan macam kondisi ni exercise kena jaga, diet kena jaga kalau badan kita terlampau berat, rengankan sikit macam Tok Bas kan lah, cuba dan cuba dan cuba untuk kurangkan berat badan tapi bukan senang ha, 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 dalam keadaan umur 70 tahun ha, berjalan dapat 3-4 ribu langkah pun dah hebat dulu 10 ribu senang-senang langkah sepesanya berde sekarang dapat 3000 pun payah uh, ha, kalau tak ada. kalau kat airport sakit-sakit kaki dapat nampak 1000 5000 langkah seronok sangat tapi sengsara lutut <laughs> pergi San Wilgun tu dapatlah dalam 5000 langkah lepas tu 2 hari uh, rasa sengal kat kat lutut biasalah orang lama kan budak 17 tahun okey alright uh, so insyaallah kita sambung balik uh, sikit lagi eh uh, Okey sebab hari ni kita uh, tok abah kena berhenti kat nombor ganjil. Nombor 24, setiap nombor 24 buat perancangan minggu depan di hari minggu. Ah ha, ni kata seorang pakar tok abah suka. Ya, yeah, macam hari inilah kalau kita kerja hari Isnin dan so hari Jumaat, hari, hari Sabtu, hari Ahad kita buat perancangan untuk minggu depan. Ha, uh, jadi kita sentiasa tahu apa nak buat. Work to do on Monday, Tuesday kita dah buat rangka. It's okay untuk berubah. Tak apa berubah tapi ada perancangan ya yeah? uh, orang yang tidak merancang untuk berjaya sebenarnya yeah, merancang untuk gagal if you do if you fail to plan you plan to fail <laughs> ya yeah? uh, uh, so itu kata pakar-pakar lah ya yeah. datuk abah setuju juga so kita buat perancangan yang yeah, minggu depan pada hari minggu jadi kita tahu apa nak buat macam datuk abah ada dalam seminggu punya plan planner dah ada apa nak buat apa program apa waktu rehat ada program ada webinar ada musyarat ada kelas malam ada kelas Fekah, ada kelas bahasa Arab ada so ada dalam dalam plan tu Tiap minggu jadi kita mudah ikut ya orang lain pun boleh faham boleh follow jadi banyak teratur teratur hidup kita mudah untuk menuju menuju kepada kejayaan mudah-mudahan buat perancangan minggu depan di hari minggu ya uh, supaya cantik ya supaya teratur of course perancangan ni boleh berubah dari masa ke masa ikut kesesuaian. Eh dalam perancangan dah ada. Tak ada perancangan pun. Kata kadang Tuan Ahmad tanya. tak ada pun dalam plan. Betul lah tak ada dalam plan. Dah benda crop up. It's okay lah. Ha, ini untuk panduan. Untuk panduan. Untuk kita punya guideline. Boleh berubah. Ya, boleh berubah dan wajar berubah pun. Dari masa ke masa. Tengok situasi, kondisi dan uh, keperluan. Ya, buat perancangan. Uh, week by week month by month adalah short term planning, middle term, long term planning. Ah, uh, bolehlah itu biasa buatlah kan. Uh, kita buat dengan menggunakan smart, specific, measurable, apa nama? achievable, are repeatable, ya, yeah, revisable, ya, yeah, uh, uh, T apa nama? ada time frame, uh, ada buat E evaluation, ya, yeah, ada R pula kita recharge diri kita reborn balik jadi orang baru. Uh, macam macam lah dia punya prinsip untuk membuat perancangan ya dan akhir sekali untuk hari ini tip nombor 25 kita tak apa kita akan ulang balik besok ya note tip nombor 5 ialah sentiasa perbaiki diri dengan bentuk matlamat pembangunan diri ya, kita kena ada matlamat membangunkan diri kita dengan dengan niat aku jadi, pastikan aku kena cari jalan untuk hari ini lebih baik daripada semalam hari ini lebih baik daripada semalam tu apa tiap hari berfikir apa yang aku patut buat untuk menjadikan hari ini lebih baik daripada semalam. So, apa yang tak Abah buat ialah, yang Tuan Abah dah share banyak kali, dapat tip baru, information baru, doa baru, zikir baru, dan Tuan Abah sekarang excited sebab belajar bahasa Arab. Jadi, Tuan Abah dapat vocab baru. Jadi, bila ada wakil baru di perkataan baru yang Tuan Abah baru belajar, maka Tuan Abah ya, sentiasa perbaiki diri dengan ilmu baru, perkataan baru, vocab baru. Semalam, cucu Tuan Abah, Nur Asia dia pretend-pretend tak apa, I am learning Mandarin. I want to speak Chinese. But I don't know. I, I am pretend, pretend. Kata, talk to your mummy. Your mummy can teach you. Dan tak apa pun tergerak nak beritahu anak-anak dan menantu tak apa. Budak yang nak belajar bahasa ni, ajar mereka bahasa. Baik bahasa Arab ke, bahasa Mandarin. Dan of course, ajar mengaji awal-awal. So, tak apa tengok si Nuk Rasha ni, budak yang pandai. Budak yang cekap, ya. Cucu tak apa yang umur 6 tahun. Ya, so memang dah sesuai untuk belajar berapa bahasa lain kalau kalau dia minat. Dia yang penting dia minat. Ha, dia nak belajar bahasa Mandarin, bahasa Arab dan sebagainya. Ha, di samping mengaji. Ha, ramai anak yang kadang-kadang bila tidak diisi, dia punya masa tu dia larok. Ya, ha, kesian ya. Banyak benda-benda yang gof lah. Go, lah ya. Benda-benda yang melalaikan ya apa perkataan Arab taubat tu betul benar ingat ya ha, mungkin ustaz-ustaz ustazah di luar sana dapat dapat bagi taubat apa nama apa dia perkataannya untuk yang bermaksud lalai ya lara ya ha Zulina Mama ya Nurhan Aziz Nadra Niazul ada Zainab Asan ada ya Munma Isma Siti Mariama Asia Hamzah Fauzia Ismail Safia Osman oh ada juga orang baru ya Ina Zainah ya uh, okey mun maisma orang lama jawada orang lama narima <laughs> okey okey uh, pena nurhan aziz zarir zaris ada jawada ya siapa orang baru nurul fatin ya uh, yang yang tok abah tak respon uh, ni apa riana siti hajar <laughs> tok abah dah 71 tahun ke Eh tak tahu ke tok abah tujuh belas. <laughs> yes. I am seventy one. Dia tanya, dah tujuh ke? Ya. Yeah. Uh, okay. Yang lain, Muhammad Iman. Ya. Yeah. Selamat pagi Muhammad. Iman. Okay. So, tip nombor dua puluh lima. perbaiki diri dengan bentuk matlamat membangunkan diri. Hari ini lebih baik daripada semalam. So, jangan tidur sebelum dapat pastikan diri kita lebih baik daripada semalam lah. Uh, dengan senyuman yang lebih baik, doa yang lebih baik, kemaafan yang lebih baik yeah. keikhlasan yang lebih mantap, ilmu baru tip baru, tu abah dah sebut selalu sebagai sharing bukan showing off tu abah tak boleh tidur kalau tak dapat ilmu baru tip baru, doa baru, zikir baru perkara baru, tu abah akan tengok internet, baca nota, betulkan nota, dapat satu poin, I am excited because dapat poin baru yang kita apa nama boleh gunakan dalam nota dan berkongsian kadang quotation kata-kata mutiara yang baru tu abah sangat excited sebab sekurang-kurangnya hari ini sudah lebih baik daripada semalam ya orang berjaya beruntung orang yang hari ini lebih baik daripada semalam sabda nabi sallallahu maksudnya begitu so make sure anda dan tu abah sentiasa pasang niat how can i improve myself today bangunkan diri ya, dengan apa cara Tapi yang penting Kena ada ilmu baru Tip baru Petua baru kena ada ilmu baru. Baca dan baca dan baca dan baca. Okey? Alright. Itu yang tuan nak repap. Oh, jangan lupa ya. Untuk anak-anak, untuk anak-anak, untuk mereka sama membangun dengan mak bapak Datuk nenek. Ada Excel Plus perasa coklat yang sangat luar biasa. Ha, ini apa nama? dia punya mascot pun. Apa nama? Didi DD and friends and Tok Abah. Tok Abah dia kat itu. Ya, so ini pun ada kolesterol, vitamin C, susu awal lembu, apa nama tamar, ada skim milk, ada DHA powder, ada biji teratai yang membawa ketenangan. Biji teratai ada aura ketenangan. Ya, ikut kajian, ikut research, ya dan ikut pengalaman. Ya, memang bawa ketenangan. So dimasukkan sini supaya anak-anak yang memakannya akan rasa tenang, fokus, mudah belajar, seronok belajar, mudah mendengar nasihat, lama belajar, bertenaga, akhirnya pandai. Bukan makan seminggu terus pandai, mengarut, bohong. Uh, tapi yang penting mak bapak melabur sikit untuk anak-anak untuk cucu-cucu tapi mak bapak juga doakan kepala anak dengan Fatihah, Ayat Kursi, Alam nasrah Lepas tu mak bapak pesan pada anak belajar menghadap ke kiblat. Mak mak bapak pesan pada anak doakan guru-guru dan kawan-kawan supaya sama-sama hebat. Mak bapak doakan guru-guru anak. Ah uh, so bila mak bapak berubah, abang kakak berubah, anak-anak berubah, the whole house, the whole household berubah maka anak-anak akan berada dalam landasan betul untuk mencapai kejayaan yang seimbang. Gitu. Ha, jadi, benda macam ini sebagai pencetus perubahan the whole family. Bukan bagi terus lepas tangan. Mana jadinya? Ada bagi suplemen yang Tok Abang nasihat pun tak jadi pandai pun anak saya. Ada doakan, ada haramkan perkataan negatif, pastikan rezeki yang awak balik ke rumah halalan toiban. Ya, awak bagi contoh-contoh yang terbaik. Anak-anak tak berpendengar cakap mak bapa, anak-anak lebih ikut perangai mak bapa. Aha. So guys, itu dia yang tuan abang dapat kongsi hari ini. Kalau panjang umur kita jumpa esok InsyaAllah. allah Panjang umur kita sambung esok, ya. Yeah. so selamat pengantin baru, selamat apa nama anniversary, selamat menimang cucu cahaya mata, selamat recuperate kalau anda sakit, jaga diri, makan ubat, berdoa, taubat banyak-banyak sebagai terapi juga. Nah, Mudah-mudahan kita doa mendoakan yang buat yang terbaik mana tahu hari ini hari kita yang terakhir ila liqa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh